Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Semalam, isu yang paling hangat semasa penamaan calon untuk pilihan raya kecil KKB atau Kuala Kubu Bahru ialah tentang isu kekhawatiran dan isu kegelisahan para pengundi di KKB berkaitan dengan um, ketulinan Akademik salah seorang daripada calon yang bertanding di PRKKKB tersebut, calon yang dimaksudkan ialah calon daripada Perikatan Nasional. Mereka kata bagaimana um, ekca, uh, keputusan akademik ataupun akademik beliau itu boleh diperoleh dengan begitu cepat. Ada juga yang menulis uh, begitu luar biasa kerana dalam masa yang singkat telah berjaya memperoleh uh, ijazah ataupun sijil akademik yang tinggi kata mereka. Ada juga yang mengatakan bahawa adakah dengan itu kelayakan calon perikatan nasional itu ditarik balik atau dibatalkan? Adakah kelayakan pencalonan beliau itu ditarik balik? Namun demikian akhirnya calon tersebut tampil memberikan kenyataan yang ditunggu-tunggu. Kalau kelmarin dia enggan memberikan komen, no komen, tapi hari ini akhirnya persoalan itu dapat dijawab. Tapi tetap mendapat perhatian netizen. Lebih banyak persoalan mula timbul daripada um, jawapan. Kerana kata mereka, kenapa kelmarin jawabannya no komen? Tapi hari ini tiba-tiba pula ada jawapan yang begitu cepat sekali kata mereka. Adakah itu menunggu sesuatu pertolongan atau sebagainya kata mereka. Walau bagaimanapun menurut catatan di Malaysia kini isu sijil calon perikatan nasional sudah selesai. Kini akan fokus kepada pilihan raya kempen pilihan raya kecil itu kata calon perikatan nasional. Calon Perikatan Nasional Khairul Azhari Saud tidak mahu mengulas lanjut mengenai pertikaian kesahihan taraf pendidikannya selepas University Malaysia Pahang Al Sultan Abdullah UMPSA Advance memesahkan lanjutan pengajiannya di institusi itu. Saya menyadari ramai yang bercakap dan membicarakan berkenaan isu pendidikan saya lalui dalam pembelajaran saya di UMPSA. Saya memberi respon kepada pihak media untuk tidak mahu ulas lanjut atau fokus atas fokus saya untuk melalui tempoh kempen dengan penuh hikmah dan adil dan menyantuni seberapa ramai pengundi yang bakal memilih pada 11 Mei 2024 kelak katanya. Namun, lanjutan perbincangan mengenai latar belakang peribadi saya, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih atas penjelasan Dr. Ahmad Johari Muhammad, pegawai eksekutif MUPSA Advance yang mengesahkan lanjutan pengajian saya yang sah yang sepatutnya saya tak perlu. Ianya diperjelaskan katanya kepada hantaran di Media Sosial. Sebelum ini, poster mengenai biodata Khairul 54 tahun yang dikongsi mencetus tanda tanya terutama mengenai latar belakang pendidikan. Beberapa pihak termasuk pemimpin AMNO kemudian menyoal kelayakan pendidikan calon PN itu yang memperoleh diploma eksek eksekutif pengurusan dari Universiti Malaya UM pada tahun 2019 dan dua tahun kemudian mendapat ijazah sarjana eksekutif dari UMPSA. Pemagang diploma dilaporkan boleh melanjutkan pengajian terus ke peringkat sarjana eksekutif di UMPSA dengan memenuhi syarat-syarat kelayakan pengalaman kerja yang telah ditetapkan serta pemohon perlu melepasi pengiktirafan pembelajaran berasaskan pengalaman terdahulu ROPE di institusi pengajian itu. Terdahulu, Khairul berkata dia tidak akan goyah dengan serangan peribadi itu. Saya tak buat salah. Saya hantar sijil itu bukan dari Sri Lanka, bukan Vietnam. Sijil yang saya serah itu dari Malaysia sendiri. Pihak yang mempertikaikan boleh menghubungi universiti itu untuk membuat pengesahan, katanya. Saya tak menipu. Itulah pendirian saya. Sekarang ini mereka cuba uji saya dalam PRK ini, ujian dan halangan ini macam, katanya. Kalau saya melatah, dia akan cakap baru jadi calon dah goyah. Yang penting saya jujur, saya ikhlas, saya tak menipu perjuangan kita untuk memastikan PN menang. Katanya pada majlis ceramah Taman Batu 30 Ulu Yam Hulu Selangor. Khairul akan dicabar calon PH Pang Syok Tau dan dua calon lain Hafiza Zainuddin PRM dan Nyau Kizen Bebas. Kuala Kubu Bharu yang dikenali sebagai kerusi campuran dengan pecahan pengundi Melayu 46%, Cina 30% dan India 18% dan lain-lain 6%. Seramai 40226 pengundi layak mengundi pada PRK ini. Daripada jumlah itu, seramai 39362 orang adalah pengundi biasa. 238 orang tentera dan pasangan, 625 orang polis dan seorang pengundi tidak hadir PTH luar negara. Suruhan Pilihan Raya SPR mengumumkan PRK Dun Kuala Kubu Baharu akan diadakan pada 11 Mei, manakala tarik undi awal pula diadakan pada 7 Mei depan. Saudara, ada komen daripada netizen berkait isu ini ialah ada yang kata Uh, mereka nak tengok sijil itu secara fizikal sekian dulu untuk kali ini ikuti terus ulasan selepas ini salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel isu paling hangat petang ini ialah melibatkan menantu Muhyiddin Yassin baru-baru ini SPRM sudah nyatakan bahawa mereka mempunyai lokasi atau petanda baru di mana kedudukan anak ataupun menantu Muhyiddin Yassin itu hari ini lebih menggemparkan kita. Persoalan besar mula timbul. Bila nak cekup menantu Muhyiddin dan Jolo. Sudah bertahun-tahun terutamanya Jolo dicari dikesan oleh kerajaan. Tetapi nampaknya masih gagal lagi. Walau bagaimanapun kita berdoa berharap supaya PDRM terus dapat menjalankan tugas dengan sebaik mungkin. Bahkan kita memuji sebenarnya kehebatan dan juga ketangkasan PDRM khususnya SPRM mengesan berusaha mengesan Jolo. Sebenarnya bukan mudah untuk membawa pulang Jolo perlu melalui proses yang sangat panjang. Bagaimanapun tidaklah salah juga untuk netizen maupun ahli politik mula bertanya. Khususnya menantu Muhyiddin bila nak cukup menantu Muhyiddin dan Jolo Ahli MKT AMNO Muhammad Puad Zarkasi menyifatkan pihak berkuasa seakan perlahan dalam bertindak menangkap dan membawa balik penjenayah komersil yang melarikan diri ke luar negara. Nampaknya SPRM dan PDRM kena belajar. Kaedah baru mengesan dan membawa balik penjenayah VIP yang melarikan diri untuk didakwa kata Puad Zarkasi. Intel dua agensi penguatkuasaan ini mesti masih ketinggalan kata beliau lagi dalam bab pelarian komersil taraf VIP katanya pada satu kenyataan hari ini Puad antaranya menyentuh mengenai kes Adlan Berhan menantu kepada pengerusi Perikatan Nasional iaitu Muhyiddin Yassin yang melarikan diri ke luar negara kira-kira setahun lalu sehingga Fahmi Fazil Menteri Komunikasi Malaysia juga Ketua Penerangan Pakatan Harapan berkata Muhyiddin Yassin jangan sekali-kali mahu cuba mengomen kerajaan yang ada sekarang ini kerana tiada standing moral untuk Muhyiddin kata beliau kalau nak komen kerajaan hari ini kata Fahmi bawa dulu pulang menantu baru komen tentang kerajaan katanya ini berkait kerana tindakan menantu Muhyiddin yang tak nak pulang untuk menghadapi pertuduhan pendakwaan di mahkamah. Jadi itu sebabnya kata Fahmi, jangan cakap sembarang kalau tak bawa pulang dulu menantu, kata beliau. Rakyat tidak teruja bila Espirim kata mereka ada petunjuk baru di mana menantu Muhyiddin Yasin bersembunyi, kata Puan. Apa yang mereka mahu ialah bila Adlan Berhan akan dibawa balik dan didakwa kata Puat lagi selain Adlan yang berkahwin dengan anak Muhyiddin iaitu Nabilah SPRM juga sedang memburu Peguam Mansyur saat seorang tokoh penting dalam NIRS sendirian berhad agensi pencegahan rasuah itu mendakwa mereka dikehendaki berhubung projek yang melibatkan pendaftaran dan penyimpanan maklumat biometrik untuk pekerja asing kedua-dua mereka melarikan diri dan dari negara pada Mei tahun lalu. Susulan itu SPRM telah meminta bantuan polis untuk meletakkan nama kedua-dua mereka dalam senarai notis merah Interpol. Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki pada 25 April lalu berkata, pihaknya mempunyai petunjuk baru keberadaan Adlan yang dikehendaki atas dakwaan rasuah potensi lokasi Adlan dikesan melalui transaksi kad kredit milik ahli perniagaan itu kata Azam menjelaskan SPRM sedang mendapatkan bantuan daripada Interpol untuk mengesannya dalam pada itu buat juga membangkitkan mengenai ahli perniagaan dalam buruan Lo Tiak Jo atau Jolo yang bertahun-tahun dikehendaki atas peranannya dalam skandal 1MDB Jolo sudah bertahun hidup mewah di luar negara. Rakyat Jemu mendengar alasan kata Puad lagi. Sebelum ini, bekas wartawan Wall Street Journal, Wright dan Hope mendakwa mereka telah menerima banyak maklumat yang menunjukkan bahawa Jolo berada di China dalam beberapa tahun kebelakangan ini. Antara lain mereka mendakwa Jolo dilihat di Disneyland Shanghai pada tahun 2019 dan istrinya Jesseline Chuan Teck Ying memohon untuk menyertai kelab kapal layar di Raja Hong Kong pada tahun 2018. Malaysia tidak dapat mengesahkan dakwaan itu secara bebas. Pihak berkuasa telah memfailkan sebanyak 13 pertuduhan terhadap Jolo walaupun tanpa kehadirannya. Dan telah memperoleh notis merah daripada Interpol terhadapnya pada tahun 2018 Sebenarnya, uh, ramai netizen yang memang bersetuju dengan apa yang dikatakan oleh Puat Zarkasi Terutamanya Jolo, bila nak bawa pulang Jolo Silap-silap hari bulan, banyak cerita yang akan diketahui kalau Jolo mampu dibawa balik kita berdoa supaya SPRM dan PDRM dapat maklumat yang diperoleh. Kita jumpa lagi. Malaysia kita punya. Kita jaga sama-sama. Cintai Malaysia ku. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilinio Channel. Baru beberapa jam penamaan calon di PRK Kuala Kubu Bahru. Tim bulu sudah spekulasi tentang calon-calon berkenan. Apa yang lebih menarik ialah latar belakang pendidikan mencurigakan calon perikatan nasional Eng enggan memberikan komen wow seringkali apabila pencalonan dibuat akhirnya akan adalah netizen bahkan akan adalah orang-orang yang hebat-hebat mencungkil mencari, menyiasat siapa peribadi yang menjadi calon-calon tersebut dan akhirnya banyaklah yang ditemui perkara-perkara yang menghairankan, yang dahsyat dan sebagainya. Itulah pilihan raya. Jangan jadi calon kalau ada perkara tersembunyi kerana silap-silap hari bulan perkara tersembunyi itu akan terbongkar terlondeh semasa anda dicalonkan sebagai calon pilihan raya poster mengenai biodata calon perikatan nasional PN Khairul Azhari South 54 tahun yang dikongsi mencetus tanda tanya terutama mengenai latar belakang pendidikan pemangku ketua bersatu Hulu Selangor itu berdasarkan maklumat tertera beliau memperoleh diploma eksekutif pengurusan dari Universiti Malaya UM pada tahun 2019 sebelum disusuli ijazah sarjana eksekutif pengurusan perniagaan dari Universiti Malaysia Pahang UMP 2 tahun kemudian. Khairul Azhari ketika ditanya bagaimanapun enggan mengulas lanjut sebaliknya menegaskan mahu memberikan perhatian kepada kempen pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Kuala Kubu Bahru yang ditandinginya. Kata beliau, saya tidak mahu komen. Saya mahu fokus lawan berdepan tiga calon lain dengan cara yang adil katanya. Sementara itu, pengerusi PN Selangor merangkap pengarah pilihan daya Selangor, Datu Sri Muhammad Azmin Ali berkata, kelulusan Khairul Azhar itu bukan perkara yang dinafikan memandangkan beliau sememangnya mengikuti semua program pengajian terbabit. Kelulusan itu bukan perkara yang beliau nafikan kerana memang beliau mengikuti kursus-kursus yang berkenan. Soal sama ada diiktiraf oleh Kementerian Pengajian Tinggi itu bukan menjadi pertimbangan mana-mana pelajar ataupun mereka yang mengambil kursus itu, kata beliau. Bagi mereka yang sudah ada pengalaman bekerja, biasanya dia akan mengambil tempo kursus eksekutif dalam tempo yang singkat untuk memberi tumpuan dalam bidang tertentu katanya lagi. Tegas Muhammad Azmin Ali lagi, calon Perikatan Nasional memang mengikuti kursus pengurusan bagi maksud meningkatkan kemahiran dan ilmu dalam bidang itu. PRK Dun Kuala Kubu Bahru menyaksikan pertembungan empat penjuru antara calon Pakatan Harapan PH Parti Rakyat Malaysia (PRM) dan Bebas dengan Kairul Azari mewakili Perikatan Nasional. PH meletakkan Setiausaha Akbar kepada Menteri Perubahan dan Kerajaan Tempatan Pang Shok Teo yang mewakili Kerajaan Perpaduan. Parti Rakyat Malaysia (PRM) diwakili Hafiza Zainuddin, manakala Niau Zen mewakili Bebas. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, ikuti terus ulasan selepas ini. Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Laporan kali ini memang betul-betul menggemparkan kita semua. Kalau selama ini kita fikir bersatu yang akan jadi Perdana Menteri kalau Perikatan Nasional menang dalam pilihan raya nanti, hari ini dalam laporan di mykmu.net Bersatu beri restu PAS sebagai calon perdana menteri. Wow, ini satu laporan yang paling menarik. Pasti ramai yang akan terkejut dengan laporan ini. PAS menjadi calon perdana menteri. Siapa calon perdana menteri PAS itu? Seorang pemimpin bersatu tidak menolak kemungkinan tokoh dari PAS boleh menjadi calon perdana menteri. bagi Perikatan Nasional pada PRU akan datang. Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu Mas Ermir Yati Samsudin berkata, PAS kini berbeza dengan dahulu apabila dikuatkan dengan penyertaan golongan teknokrat seperti Menteri Besar Terengganu Ahmad Samsuri Mokhtar. Samsuri atau lebih dikenali dengan panggilan Dr. Sam pernah menjadi ketua jabatan kejuruteraan aero angkasa University Putra Malaysia UPM. Kenapa perlu tolak kalau ada calon PAS yang baik kata beliau. Pas hari ini bukan yang 20 30 tahun dulu. Kita tengok Samsuri satu tokoh baik dan teknokrat yang boleh dibanggakan perikatan nasional kata beliau. Apapun pucuk pimpinan harus bincang dalam suasana berhemah kata Mas Ermiyati dalam podcast keluar sekejap kendalian Kairi Jamaludin dan Syahrir Hamdan. Beliau mengulas soalan Kairi bagaimana bersatu akan bertindak balas sekiranya PAS yang mempunyai kerusi terbanyak dalam parlimen memutuskan untuk mengambil peranan kanan dalam per, dalam perikatan nasional. Mas Ermiyati yang juga ahli parlimen Masjid Tanah berkata, Beliau yakin perkara itu akan ditangani sebaiknya dalam situasi harmoni. Walaupun mereka menang banyak kerusi tetapi mereka tak pernah rasa mereka abang besar dalam perikatan nasional katanya. Nama Samsuri yang juga naib presiden PAS dan ahli parlimen Kemaman diwar-warkan berpotensi sebagai perdana menteri apabila perikatan nasional membentuk kerajaan yang turut diakui pengerusinya Muhyiddin Yassin. Perkara itu dinyatakan Muhyiddin ketika berkempen untuk Samsuri pada kempen PRK Kemaman tahun lalu. Pada pilihan raya kecil itu, Samsuri menewaskan calon barisan nasional Raja Effendi Raja Nor dengan majoriti 37,220 undi. Sekian untuk kali ini, ikuti terus ulasan selepas ini.